Okay, hai, assalamualaikum. Apa khabar semua? Okay, saya Awi Mane. Okay, anda cuba perhatikan apa yang Awi nak tunjuk kat sini. Okay, so yang ni adalah kain ataupun skirt kembang. Okay, so kalau selalu kita tengok baju peplum kan? Baju peplum dan yang ni adalah skirt kembang. Walaupun kaedahnya sama dengan bahagian baju peplum, okey, tapi kita panggil dia kain skirt kembang. Okey, so yang ni adalah yang ni adalah skirt yang akan kita hasilkan hari ni. Okey, so kita guna kain bidang 60 dan Awi pilih kain yang memeri. Okey, so kain yang memeri supaya ia senang pakai, tak nak letak zip, so tarik terus ya. Kalau kata kita pakai kain biasa, kita kena letak zip, so terpulang kepada anda. Okey, so kita akan potong bersama-sama, anda boleh lihat ya. Baik, sekarang ni kita nak potong kain skirt kembang ni ya. Okey, penggunaan kain bidang 60 ya. Sebab apa? Kalau kita nak buat kain ni yang bawah dia kembang setaman macam ni, so memang kita kena kain bidang 60. Sebab bidang 60 memang akan cukup-cukup eh. Okey, contohnya sekarang ni macam ni. Okey. Kita letak ini dia punya bahagian pola ni. So bahagian pola ni daripada sini ke sini. Okey, kalau lah anda lihat, so kita akan dapat dia cukup-cukup untuk bidang 60 ni. So 22 inci 22 inci. Okey, jadi memang cukup-cukup dia takkan boleh lebih daripada tu. Sebab bidang 60 memang macam tu je. Okey. Lagi satu, okay, anda boleh potong separuh, kemudian sebelah sana separuh lagi. Dan ataupun lagi satu cara potong, anda boleh lipat terus ke sana. Okay, so Awi nak tunjukkan lipat terus ke sana dan Awi nak minta bantuan kakak kita. Mai kata, kejap. Okay, so yang ni, yang sebelah sini. Okay, so kita pegang macam ni. Kakak Tah letak tangan kat situ, hujung ni. Okay, sebab kita nak angkat yang ni, kita nak bawa pergi sebelah sana eh. Okay, sekejap eh. Okay, so kita tanda dululah dia punya lipatan dia. Okay, so yang ni dia akan jadi tengah dia kan. Okay, so yang ni cara dia untuk kita lipat terus lah. Okay, so yang ni kita angkat dulu. Okay, letak banyak sikit tangan supaya dia tak lari yang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, macam tu. So kalau anda nak buat macam ni, kena ada kawan lah Okay, so senang je. Okay, dah, terima kasih. Okay, baru kita letak. Ha. So, kita dapat teruslah dua keping sekali. Okay. Dua keping sekali. Okay. Sat. Cari pemberat tak jumpa. Okay. So, yang untuk bahagian bawah skirt kita ni, yang ni kita tak ada potong Kita terus akan jadi bulatan. Okey, baik. So, Abi akan tunjukkan. So, kita gunting. Okey, sebelum tu penggunaan kain dulu. Kita nak tengok Kalau kita gunakan yang ni, so, berapa jarak dia? Okey, 28.5 28.5 kali 2. Berapa? 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. Okay, dia dalam 1.5 meter Betul tak? So, dia dalam 1.5 meter. Okay, sekejap. Sorry. Dalam 1.5 Dalam 1.5 untuk bahagian bawah saja. Dan 1.5 meter lagi untuk bahagian pinggang ke atas Bismillahirrahmanirrahim. Okay, untuk
bahagian bawah ni anda boleh sudahkan dengan jahitan tepi halus, ataupun kalau anda nak lebih kemas ya, benda tu anda kena jahit baby seam. So baby seam ni lebih kelihatan kemas. Okey. So be okey. So settle bahagian tu. Okey, untuk bahagian ni, untuk bahagian penyambungan di bahagian aras paha ni, so anda kena bagi basi kat dia setengah inci ataupun 6 hun ya. 6 hun. Okey, sebab kalau kain yang jenis memeri ni, so jangan bagi basi kurang daripada setengah ataupun 6 hun. Kadang-kadang dia boleh jadi terbesar eh. Okey. So sama macam biasa. So kita gunting sedikitlah yang hujung ni. Okey. So siap dia punya bahagian bawah dia. So sekarang ni kita nak potong bahagian atas eh, dari aras paha ke pinggang pula. Okey, bahagian bawah tadi kita dah sudah tau. So sekarang ni kita nak potong bahagian atas pula. Okey. Yang tadi ni kita ambil untuk bahagian bawah dia kan. So yang lebihan ni kita potong. Lebihan ni kita potong macam tu. Okey, nak tunjukkan senang je. Senang sangat-sangat kalau anda pakai kain yang jenis memberi, sebab kita tak perlukan zip ya. Eh? Okey, tengok ni. Ambil yang ni. So tarik mai ke sini dengan berhati-hati. Okey, so kita dah dapat macam ni. So kita dah dapat belakang dan depan sekali. Okey, ambil kita punya ni skirt yang bahagian atas dia ni kan. So kalau dia tulis kat sini lipatan, so kena letak dekat memang bahagian lipatan, okey. Okey, so buat macam ni. Nampak tak? Okey. So kita letaklah kita punya pemberat kat sini. Okey, atas. Atas ni kita potong bagi sama. Okey, sebabnya band pinggang kita akan jahit getah di bahagian kain lain dan kita akan sambung kat sini eh. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Siap bahagian atas. Dan sekarang ni bahagian bawah. Okey eh, pastikan bahagian bawah ni untuk pengetahuan anda. Okey, nampak tak? Okey. So macam ni. Kan, sikit sangat kan? Sikit sangat, so kita naikkan 3 suku, tambah lagi suku. Sebab apa? Sebab kain ni dia berat eh. Dia berat. So jadi kena naikkan bahagian sisi lah. Okey. So potong eh ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, jangan lupa tau. Yang untuk bawah ni kenalah bagi basi dalam setengah inci. Okey, kemudian bahagian sisi tak perlu. Bahagian sisi ni tak perlu bagi basi sebab dia dah memeri. So dia kena cukup-cukup sahaja ya. Kena ingat yang tu lah, bila kita guna kain lycra untuk kita buat skirt ke baju ke, so tak perlu bagi basi lagi. Okey, so sekarang ni siaplah bahagian dia punya skirt. Okey, dan Amin akan tunjukkan kepada anda. Okey, nak bagi anda nampak sikit macam mana bila siap dia. Okey, so yang ni bahagian skirt atas. Okey, ni bahagian skirt atas ni. Okey, so yang ni adalah bahagian skirt di bawah eh. Skirt di bawah, so memang sangat cantik. Okey, untuk baju customer kita kan, baju akad nikah ke eh, baju kurung model labu, so kita gayakan dengan kain ni memang cantik eh. Okey. So tengok eh kat bawah dia macam mana. Ha, macam ni lah keadaannya bila siap nanti. So dia akan berkedut-berkedut. Eh, ini kain kembang eh, potongan 360 darjah. Okey. So yang ni akan disantumkan dekat bahagian sini. Ha. Okey. Okay, cantik sangat. Baru lagi, baru tunjuk macam ni pun dah nampak dia punya cantik. Okey. So selamat mencuba ya. Anda kena cuba, jangan tak cuba, dan
Jika anda nakkan pola-pola ready made daripada Awi Manik ni, so anda boleh lihat info di bawah. Okay, so selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.